Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. OPPO Malaysia, mereka telah membawa masuk ahli yang ketiga, siri OPPO Reno 8. Dan model yang mereka bawa masuk kali ini adalah OPPO Reno 8Z 5G. Dan video ini adalah berkaitan tentang penjualan OPPO Reno 8Z 5G di Malaysia. Reno 8Z adalah sama macam OPPO Reno 7Z. Jadi sekiranya anda ada telefon itu, jadi gunanya anda berpindah kepada OPPO Reno 8Z ini. Satu-satunya perbezaan adalah penawaran storan yang lebih besar, iaitu 256GB, tapi pada harga RM100 lebih tinggi daripada harga jualan Reno 7Z. Daripada segi spesifikasi, Reno 8Z hadir menggayakan paparan sebesar 6.4 inci daripada jenis AMOLED dengan kadar segar semula setinggi 60Hz. Agak pelik untuk telefon pada paras harga setinggi ini masih diberikan panel paparan sebegini. Sedangkan yang lain telah mula menggunakan panel paparan 120Hz. Tidak terhad di bahagian panel, pola yang sama turut boleh anda lihat pada kelengkapan pengimejan telefon ini. Memanglah anda terima 3 buah kamera belakang. Tapi selain daripada kamera utama 64MP, 2 lagi kamera belakang bolehlah anda anggap macam tak ada. Sebab, 2 kamera itu adalah 2 kamera 2MP, satu untuk makro dan satu lagi untuk kedalaman medan. Di bahagian papan utama, telefon ini diperkasa Snapdragon 695. Chip ini turut digunakan oleh Realme Pad X yang kami lakukan penjualannya di Malaysia tempoh hari. Bersama-sama dengan SoC itu, ia diberikan RAM sebanyak 8GB dan storan 256GB. Ada juga fungsi RAM extension yang boleh curi storan sehingga 5GB untuk dijadikan RAM maya. Sejurus keluar kotak, telefon ini menjalankan ColorOS 12.1 yang disadurkan di atas Android 12. OPPO meletakkan sistem bateri berkapasiti 4500mAh pada Reno 8Z. Ia boleh dicas pantas menggunakan blok pengecas 33W daripada jenis Superbook. OPPO Reno 8Z dalam pasaran Malaysia menerima tanda harga RM1799. Seperti sadurannya yang lain, hanya satu varian saja yang disediakan, iaitu RAM 8GB dan storan 256GB. Setiap pembelian akan disediakan seunit fon putih TWS percuma, iaitu OPPO Anchor Buds 2 berserta goodie bag My OPPO bernilai sehingga RM888. Tiada promosi teman awal dijalankan untuk model kali ini. Tapi jika anda dapatkan seunit Reno 8Z antara 25 hingga 31 Ogos tahun 2022 di Reno 8Z Pocket Carnival dekat Sunway Velocity, anda akan terima pemberian eksklusif bernilai sehingga RM438. Di dalamnya ada fon putih OPPO Anchor Buds 2 bernilai RM109, kemudian voucher hotel bernilai RM250 dan yang terakhir adalah power bank bernilai RM79. Ha, macam mana? RM1799? Agak tinggi harga tu. Alternatif yang boleh saya fikirkan adalah contohnya Honor 70 ataupun Xiaomi 12 Lite. Harganya lebih kurang samanya, specs lagi tinggi yang dilancarkan minggu sudah. Apa pendapat anda? Turunkan dalam ruangan komen nanti. Dan sekian sajalah untuk video kali ini. Kalau anda ada apa-apa saranan, anda boleh turunkan dalam ruangan komen nanti. Macam biasa, kalau anda sukakan video ini, jangan lupa untuk like dan subscribe dan share dengan kawan-kawan anda. Kami juga selain di YouTube, ada di Facebook, Instagram, Twitter dan di TikTok. Baiklah, saya jumpa anda lagi dalam video saya yang seterusnya. Assalamualaikum.